Tuan-tuan, kita semua ni, saya, tuan-tuan, nama je orang lantik jadi mufti. Saya dengan tuan-tuan hakikatnya sama saja. Bukan kut cakap saya jadi lain, cakap tuan-tuan jadi lain. Tak. Yang membezakan ialah kadar bagaimana cakap itu berdasarkan kepada hujah ataupun tak. Mufti ni bukan lantikan Tuhan. Lantikan kerajaan. Ustaz pun bukan lantikan Tuhan. Ustaz lagi kan? Pun lantikan kita dulu duduk kampung kita. Lepas tu keluar pergi mengaji pondok Ustaz. Balik-balik orang panggil dia Ustaz. Pi mengaji Azhar ke, pi mengaji Jordan ke, Madinah, balik orang panggil Ustaz. Bukan kerana masa dia lahir tu, mak dia timbang-timbang. Loh, anak kita Ustaz bang. Dah. Jadi nak jadi Ustaz tu kerana kaitan dengan ilmu pengetahuan. Kalau dia cakap tu, dia sandap kepada ilmu. Dia kata yang ni tak boleh buat dalil dia, yang ni. Kita dengar clear. Ada dalil daripada Quran, ada dalil daripada sunnah. Riwayat tu jelas, sahih. Maka yang tu jadi ilmu. Kalau tidak, semua orang boleh dakwa macam-macam. Macam-macam orang boleh kata, kawan ni nak main berniaga, ustaz ni fikir nak berniaga ayam. Dia kata, ayam hak saya jampi ni sekian-sekian. Hak kau ni pula nak berniaga kurma, kurma hak saya jampi. Manusia ni terang mana pun ada kepentingan. Tak usah zaman ni. Zaman apa? Zaman hak Nabi yang baru wafat tadi kita cerita pun ada orang buat hadis palsu dah. Sahabat tak buat, hak kemudian tu buat. Maka nak pelihara agama ni macam mana nak pelihara ni? Supaya kita ni sebab tu Allah ajak kita ni semayang. Duk semayang dah ni. Ihdinas siratal mustaqim. Semayang dah, pasal apa nak kata sesat duk minta jalan yang lurus pula? Kalau kata jalannya lurus, pergi naik gelap lah kot. Dah. Kesesatan ni macam-macam bentuk manusia boleh sesat. Dalam duduk semayang ada yang sesat pun ada. Dalam main masjid ada yang sesat. Tengok pokok Syiah, hak serban mereka tu besar lagi pada serban kita. Masjid mereka ramai lagi. Dalam duduk tu pun dia pergi kot lain. Selawat mereka lagi kuat. Lagu mereka kadang-kadang lagi syakan. Tapi tidak memberi manfaat. Sebab tu Nabi kata, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Sesungguhnya sesiapa yang hidup selepas zamanku ini akan melihat perselisihan yang banyak. Nabi tak kata nak buat macam mana? Kita ikutlah. Nabi kata ikutlah orang tua-tua setempat. Tak. Nabi kata fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdi. Kamu pegang sunnah aku. Yakni pegang jalan aku dan pegang jalan khulafa'ir rasyidin. Ni jalan yang selamat. Kalau nak kira fuqaha pandangan dengan menghormati ahli ilmu hak besar, tak usah kira ustaz kecil. Hak besar pun pandangan macam-macam. Tu hak betul dah tu, pandangan macam-macam. Ada mazhab kata amin tak payah baca kuat. Ada mazhab kata makruh baca bismillah, bukan setakat sir saja. Ada mazhab kata semayang Jumaat sunat muakkad. Ada pandangan mazhab yang lain yang kata daging anjing tak haram. Kalau kita nak kira ni ulama kata kita pening. Kita nak kena tengok pada dalil. Hak dia kata tu, tak apalah antara dia dengan Tuhan. Mungkin dia terpandang ke, dia tersilap ke, ataupun dia tertakwil ke, tersasar takwilan ke. Tapi kita dengan Tuhan. Besok kita nak pergi jawab depan Allah Azza wa Jal. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam. Dia berguru dengan Imam Malik. Imam Malik ni tuan-tuan, buat kata macam saya cerita. Imam Syafi'i kata kali pertama pergi jumpa dia pun gerun. Imam Syafi'i muda peringkat anak-anak kan, remaja lagi. Pi nak jumpa Imam Malik ni, takut Imam Malik tak terima. Minta gubernur tulis surat sikit. Padahal Imam Syafi'i ingat dah ni, muatak duk landada. Pi rumah Imam Malik ketuk. Imam Malik tua.
Orang dia tanya nak jumpa siapa? Nabi Imam Malik, ada soalan ke? Ada soalan tulis nanti Imam Malik jawab masa dia keluar tadi. Pasal Imam Malik mengajak di Masjid Nabi, ramai orang. Dah ada kata nak jumpa. Nak jumpa ada apa? Bagi tahulah bahawasanya aku ni ada hajat. Tunggu saat ni. Jadi dia meletak sikit kerusi dan pasal dia tu. Dia kata aku tengok Imam Malik keluar. Haibah muka dia. Dia kata ada sorak khalifah sikit. Khalifah bukan apa, khalifah masa awal. Khalifah pula. Gubernur. Masa awal minta tu, gubernur kata, "Ih, aku sendiri nak pergi jumpa Imam Malik." Siau. Imam Malik tengok sorak macam mana dia baling. Ada pula mai jumpa nak mengaji guna sorak gubernur. Dia bukan macam ustaz kita ke siapa kan. Tengok sorak orang besar, Allah. Kat saya ke? Masya Allah. Haibah ulama. Imam Syafi'i kata minta maaf lah. Bukan tu maksud saya. Tapi saya ni keturunan Nabi. Miskin. Takut tak dapat jadi nak murid. Apa yang kau ada? Kata Imam Malik. Aku, saya hafal motor tu Imam Syafi'i. Imam Malik test 2-3 putih. Saya pergi masukkan kelas. Masuk mengaji sampai alim. Memang masih ingat Imam Malik sayang kat dia. Imam Malik sayang kat Imam Syafi'i. Kemudian Imam Syafi'i, dia pergi ke Baghdad setelah berilmu. Dia jumpa dengan Muhammad Hasan Al-Syaibani. Kemudian dia pergi ke Mesir. Di Mesir, dia disambut oleh anak murid Imam Malik. Inilah anak murid yang disayangi oleh guru kita. Imam Malik tak ada dah masa tu. Dah wafat dah. Tapi bila dia duduk lama di Mesir, dia tengok taksub anak murid Imam Malik ni. Sampai semua duk apa yang Malik kata bukan duk tengok dalil lah ni. Dia jumpa di sana Al-Lais bin Sa'ad, satu orang tokoh. Dia tak jumpa dah meninggal, tapi anak murid Lais bin Sa'ad, dia tengok alim. Sehingga Imam Syafi'i kata, "Walaisu afqah min Malik." Dan Lais itu lebih faqih daripada Malik. Dia sayang kat Imam Malik. Dia duduk sabar, duduk lawan, duduk berbeza pendapat pandangan ni. Lain kali dia tengok depa nak semayang istisqa, depa di belah Andalus sana, depa ambil kepiah Imam Malik tu tak depan. Bukan Imam Malik yang suruh. Imam Malik tak ada dah. Punya fanatik. Tulis Imam Syafi'i. Tulis buku karangan. Jawab pandangan Malik. Padahal dia sayang ke Imam Malik. Duduk sabar. Sebab apa? Sebab anak murid ni kadang-kadang macam tu lah. Kadang-kadang orang jadi tok guru ke apa. Dia tu mungkin tak terang mana sangat. Hak kot bawah ni ambil sakan sangat. Sampai yang tu je ni. Tak. Jangan sangat. Lebih-lebih sangat. Artinya berdasarkan kepada ilmu. Muhammad Hasan Al-Syaibani, dia sayang dekat guru dia Abu Hanifah dengan Abu Yusuf. Tapi bila dia tengok Muwatta' Imam Malik, tengok Muwatta' Imam Malik, kitab Muwatta' Imam Malik, dia tengok hadis yang mana dia tahu Abu Hanifah tak jumpa hadis ni dulu ni. Dia kata, "Law ra'a sahibi kama ra'ait la taraja'a kama tara. Law ra'a sahibai kama ra'ani kama ra'ait la taraja'a kama taraja'at." Kalau dua guru, dua sahabatku itu, dua guruku itu tengok yang apa aku tengok ni, aku percaya depa tarik balik pendapat depa macam aku nak tarik ni. Betapa besar mana nama pun, tengok dalil, sami'na wa ata'na. Kita bila jadi ustaz, orang tanya, "Ustaz, ni ada hadis Nabi kata macam ni." "Hang siapa? Aku duk mengajak 20 tahun dah, anda awak." "Oish, tak boleh buat macam tu. Kita bukan Nabi." Mungkin dia betul. Jawab bila dia buat dalil, jawab dalil dah. Kerana agama dibina atas dalil. Yang tu yang kita mahu dalam negeri ni. Kita tak mahu orang panggil ikut mengkhinzir. Babi tak boleh sebut nama masjid. Boleh. Ikut mengkhinzir buta. Tak boleh. Kena tanya. Sebab tu bila ustaz mengajar, tanya. Jangan ustaz kata, "Ha, jangan duk tanya lah. Hak mana saya habak pakai hak tu lah." Dia tak boleh buat macam tu. Guru takmir kaya dah tak boleh macam tu.
Lepas tu bila dia tak boleh jawab, dia kata, barang siapa yang banyak bertanya, maka lemahlah imannya. Dia tak boleh buat itu. Dia tak boleh buat itu. Ha?